Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Nur Ain Samsudin daripada Israq Solutions Yang Berhad. Okey, di video kali ini saya nak share berkenaan dengan complete package for meeting room solution. Okey, jom kita masuk ke dalam. Sekarang saya berada di dalam meeting room di TUDM Sendayan. Okey, ini merupakan salah satu projek yang unik, praktikal dan cost efektif. Okey, jom saya mulakan video ini dengan menunjukkan kepada anda peralatan-peralatan yang ada di dalam meeting room ini. Okey, di sebelah kanan saya adalah Arvia Smartboard ARV175-inch yang mempunyai fungsi touchscreen. Okey, ia mempunyai 20 multi touch point dan ia juga mempunyai resolution sehingga 4K dan ia juga didatangkan dengan operating system Android dan juga Windows 10. Okey, selain itu juga uniknya smartboard ni, dia mempunyai free wireless screen sharing up to 9 screen dan kita juga provide untuk touch pen. Okey, selain smartboard, kita juga datangkan dengan PTZ camera ARV VC212 20x zoom. Okey, kelebihan PTZ kamera ni, okey, dia boleh pan, tilt and zoom. Okey, kalau pan kita boleh fokuskan kamera tu, gerakkan kamera tu ke kanan dan ke kiri dan kita boleh kontrol pergerakan kamera menggunakan remote. Okey, untuk tilt kita boleh gerakkan kamera ke atas dan ke bawah dan untuk zoom kita boleh close up objek yang jauh dan juga dekat. Okey, misal kata di dalam meeting room ini terdapat banyak peserta. So jadi kita nak masukkan semuanya di dalam pandangan yang luas. So pandangan, so jadi kita boleh menggunakan PTZ kamera untuk mendapatkan pandangan yang luas. Dan kita juga sebenarnya boleh setkan untuk fokus pada satu partisipan sahaja ketika dia bercakap. Okey, yang ini untuk pandangan yang luas. Okey, selain itu juga kita supply di sini shielding speaker. So kita ada 1, 2 dan 4 shielding speaker di bilik meeting ini. Okey, salah satu peralatan yang sangat penting di dalam meeting room ini juga adalah mic. Okey, kita supplykan di sini wireless conference mic yang berbentuk touchscreen. So kat sini kita supplykan sebanyak 31 unit termasuk untuk chairman. Dan kita juga menyediakan touch portable monitor 16 inch yang berfungsi untuk extend paparan daripada PC, smartboard ataupun laptop. Okey, sekarang saya berada di salah satu tempat peserta dan saya akan test penggunaan mic dan kita tengok macam mana suara yang akan dikeluarkan daripada mic ni. Okey, kita mulakan meeting kita pada hari ini dengan bismillah. Okey, sekarang kita boleh dengar suara yang dikeluarkan daripada mic ni, suara yang keluar dan kita boleh dengar di speaker, di shielding speaker di sekeliling bilik. So sekarang kita boleh dengar suara saya dapat dikeluarkan dengan kuat dan berkualiti. Okey, sekian saja video saya pada kali ini. Saya berharap perkongsian kali ini dapat memberi manfaat dan idea kepada anda semua. Okey, untuk maklumat lanjut, anda boleh layari laman web kami www.israq.my dan anda boleh hubungi kami di 0389662405. Jangan lupa subscribe dan like YouTube channel kami. Thanks for watching.